Okay guys, what is the chain rule? What is chain? Rantaian ada. Okay, betul lah tu Aisyah cakap, rantaian. Betul, rantaian. Okay, the chain rule. So, the chain rule is used when we want to solve a problem of a function defined in another function. Dia macam tu. So, let's take a look at exercise 3.3. Okay, so let us do question number 1 dulu. I will explain you the basic problem first. Then we go for the next question. Kita nak tahu step dia dulu. Okay, so question number 1. Madam. Yes, Dia saya. tak bergerak. Tak bergerak slide. Oh, tak bergerak slide. Suara saya you dengar? Saudara dengar. Okay. Sekejap mungkin internet slow lah guys. Sekejap Patutlah you senyap je. Dia ada lag ni. Saya punya iPad ni punya internet yang slow. Laptop saya laju. Nampak dah. Nampak dah Okay. Alright. So now solution. Okay. Let us solve question 1B. Okay, question 1A dululah yang kita paling simple supaya you nampak apa sebenarnya how do we solve this type of question, how do we use the chain rule. Okay, first step is we need to identify the main function. Okay, main function kita sekarang ni adalah Z. Okay, Z is consists of x squared and y. Okay, x squared and y pula. Z consists of x, y. So function kita Z equals to x squared y. Okay, and then x equals to negative t squared and then y equals to 2t cubed. So first of all, the main function, ibu segala function, dia duduk depan. Z. Gitu. Okay. And Z, rantaian untuk Z, kita pecah kepada 2. Okay. Pecah kepada 2 sebab Z terdiri daripada 2 variables which are X and Y. So we have X here, we have Y here. Okay. So now, X consists of variable T. Pecah satu sahaja. So T. Okay, Y pun sama. Dia terdiri daripada satu variable sahaja. T juga. Gitu. So, guys, what are the operations here in this chain? Yang pertama, kalau you tengok kalau cabang tu pecah 2, maksudnya yang mula-mula ni daripada Z dia pecah 2, so operator dia jadi del. Del Z over del X. Okay, maksudnya differentiate yang sebelah kiri terhadap sebelah kanan. So del Z over del X. Differentiate Z partially with respect to X. Yang bawah pun sama. Del Z over del Y. Differentiate Z partially with respect to Y. Okay, kenapa del? Sebab dia pecah 2. Dia pecah 2 cabang. So dia jadi partial. Ingat kalau more than one variable, dia akan jadi partial derivative. So dia jadi del. Okay, now from X to T. Daripada X ke T tu, apa proses yang terlibat? Differentiate. X dt. Betul lah. Ya, betul lah differentiate. Dia adalah dx over dt. Dia d. Dia bukan del, dia d.
Okay, sebab because only one independent variable. Satu Yes. variable t. So dia d. Okay. Y ni pun samalah. So dia jadi dy over dt. Gitu. So soalan ni dia tanya dz over dt. You tengok soalan ni dia nak dz over dt. So apa maksud dz over dt? Kenapa dz ni jadi d bukan del? Sebab at the end of the chain, di hujung rantaian tu hanya ada satu variable sahaja, sejenis sahaja, which is t. Sejenis je. Sebab tu dia jadi satu, dia jadi d, dz over dt. Tapi misal kata kalau dia pecah lagi guys kat sini, misal kata dia ada s, dia akan jadi del z over del t lah soalan tu. Sebab dia pecah lagi cabang kan. Tapi dalam kes kita ni, dia jadi dz over dt sebab dekat hujung ni hanya ada sejenis saja, satu variable je, iaitu t. Sebab tu soalan ni tanya dz over dt. So you kena faham konsep d dengan del tu. So understand guys? Yes. Okay, now we have dz over dt equals to, okay, now movement rantaian kita guys, movement kita adalah pergerakan kita daripada z sampai you jumpa t. So the first path, laluan pertama, okay, laluan pertama ni you gerak daripada z, you gerak daripada z and then you pergi jumpa x, lepas tu you jumpa t. So this is your first chain, rantaian yang pertama. Okay, which combining del z over del x darab dengan dx over dt. Itu laluan yang pertama. Maksudnya first path tu daripada z sampai jumpa t tu you jumpa del z del x darab dengan dx per dt. Okay, now cari lagi. Z jalan-jalan-jalan lagi sampai jumpa t lagi. So laluan yang kedua kat bawah. Jumpa y, jumpa t. So the second chain is, you kena tambahlah untuk second chain ni. Jadi del z over del y multiply with dy over dt. Understand? Faham. Okay, now kita ada 4 terms sekarang ni. 1, 2, 3, 4. Okay, so you kena carilah. We have to differentiate all these terms. We need to find this. So del z over del x. Differentiate z terhadap x. So you akan dapat 2xy. Okay, and then differentiate z over del y. Kita akan dapat apa? X kuasa 2. Yes, x squared. And then differentiate negative. Okay, dx dt. Dx over dt sama dengan? Negative 2t. Yes, negative Yes. 2t. Alright. Good. And the last one, dy over dt. 6t squared. Yes, dy over dt equals to 6t squared. Okay. So now you just need to substitute into the chain lah. Okay, so we have 2xy multiply with dx over dt negative 2t plus del z over del y x squared darabkan dengan 6t kuasa 2. Okay guys, for this question, right, it would be advisable for you to convert x dengan y tu dalam bentuk t. Sebab soalan nak dz over dt maksudnya sebutan akhir kita dalam bentuk t lah semua sekali. Okay, so you kena ganti balik. So 2 multiply with x sama dengan negative t squared darab dengan y 2t cube darab negative 2t plus x kuasa 2 negative t squared to the power of 2 multiply with 6t squared. So kita ada negatif positif 2 kali 2 4 kali 2 8. So t kuasa 2 kuasa 5 kuasa 6. Tolak lah sebab negatif kan. 6 t kuasa 4 kuasa 2. So t kuasa 6. Nice. So dia jadi apa ni?
2t to the power of 6. Betul ke? 2t to the power of 6. Eh? 14 ni. Saya tersilap mana-mana ke? Positif. Oh, kuasa 2. Sorry. Ni. Ni negatif kuasa 2 dia jadi T kuasa 4 kan? So dia positif. Okay, so positive here. 8 plus 6 becomes 14. So 14t to the power of 6. Understand, guys? Yes, madam. Okay, good. So now question 2. Question 2 pula. Jom kita buat soalan B ni. Okay, the same thing happen here. We have Z goes to X dengan Y sebab dia ada law ni. So Z pecah 2. X dengan Y. Lepas tu X jadi T, Y jadi T lah. Okay, sama juga macam tadi. So jom kita cari 4 terms tadi tu. Del Z over del X sama dengan Del Z over the X. Macam mana? Nak apa? Nak differentiate ni. Any idea from my brilliant student? Tadi ramai A. Mana student A ni? 1 over apa? 1 over everything ni. Okay, 1 over 1 over 2. 1 over 2. Kenapa 1 over 2? Astaghfirullahalazim. Tahulah puasa. Menggeliat beria sangat. Betul. 1 per. Lepas tu buat apa? Differentiate dalam dia. X. Differentiate X tu. Differentiate X tu. X saja. 3Y. 2 tu buat apa 2 tu? Negatif. 2 bawa ke depan. Yes, very good. 2 bawa ke depan. Lepas tu? Long. 2, 3Y kuat 6Y kuasa 6Y. Apa you all ni? Hey, differentiate ni. Copy balik X tambah 3Y squared tu dulu. Yes. Cuba jawab dengan clear macam gitu. Lepas tu jadi power 1 sebab 2 minus 1. X tu 1. Lepas tu? Lepas tu differentiate lagi X jadi 1. 1. Betul. Yes. Is that clear, guys? Yeah. Dah tu. Saya tahulah you all puasa kot ye pun. Sorry. Kita boleh cancel tak ni? Tak boleh. Sudah. Soalan saya senang je. Kita boleh cancel tak? Boleh. Boleh. Boleh kan? Boleh. So dia jadi apa? Ini kan sama. Ini sama kan dengan ni kan? So 2 tu darab. 2 over X plus 3Y square. Dah, understand? Yes. Okay, good. Step by step betul saya buat ni. Macam mana you all ni nak final nanti ni? Ini pun samalah del Z over del Y So 1 over everything. You all tak risau kan? Saya tengok you all relax je. Kalau saya zaman saya jadi student, saya akan betul-betul lah take serious saya punya assessment tau. You all ni saya tengok, saya jamin, saya rasa separuh kelas je yang tengok betul video-video YouTube tu. Darab apa ni? 6Y. 6Y, yes. Betul lah. Jangan was-was. Lepas tu 12Y over
x plus 3y squared. Gitu kan? Okay, now square root t. dx over dt. T equals to this. X equals to t to the power of half. So dia jadi 1/2. 1/2 T. Negatif 1/2. Pandai. T negatif 1/2. Okay, next dy over dt. Apa function dia tadi? Tak boleh weh, tak boleh sebab aku buat Usenet lah. So kau kena tengok time tu je. Kalau kau salah tengok apa dia tak boleh buat apa dah. Apa pula yang tak boleh tu, Masya Allah. Korang ni tolonglah. Tolonglah fokus pada kelas ni. Boleh tak berkecil? T to the power of 1/4. Nak differentiate. 1/4. 1/4 T negatif 3/4. Okay, so jom settlekan. dz over dt. Therefore, saya punya iPad pun problem lah. Therefore, dz over dt equals to del z over del x multiply with dx over dt plus del z over del y dy over dt. So kita ada 2 kali 2 per x tambah 3y kuasa 2. Darabkan dengan 1/2 t to the power of negative half tambah 12y per x tambah 3y kuasa 2 darab 1/4 t to the power of negative 3/4. Okay. So, okay guys. Kita kena ganti balik lah. T equals to square root t dengan y equals to t to the power 1/4 So dekat sini 2 per square root t tambah 3 t to the power of 4 1/4 squared. Sebab ni y kuasa 2 kan? Ni y kuasa 2. Okay. So y equals to t to the power of 1/4. So y squared dia jadi apa? 1/2. Yes, 1/2. Yes, So t 1/2 lah. So t 1/2 equivalent to square root t jugalah kan? Okay, so 1/2 saya buat turun square root t ni kat bawah. Alright, so now dah cantik sikit lah. Nanti kita simplify So 12 t to the power of 1/4 square root t plus 3 square root t like this. And then multiply with 1/4. Here t to the power of negative 3/4. Macam tu. So now this can be cancel. 2 ni cancel. So t square root t darab square root t masuk dalam. It becomes 1/t plus 3t. Gitu. Ni darab masuk dalam Ni darab ni. Sebab dia sama-sama pembawah. Okay, so jadi t sajalah. Square root t darab square root t dah jadi t saja And then plus. So 12 divided by 4 is 3. So dapat 3, 1/4 tolak 3/4, you akan dapat t negative half, isn't it? Ni. Yes. Okay, 1/4 minus 3/4 becomes t to the power of negative 1, negative 2/4, which is negative 1/2 lah. Okay. Kan tak faham pula. T 1/4 tolak 3/4. Gitu. So sama dengan T kuasa negatif 2/4. Sama dengan T kuasa negatif 1/2. So which is equals to 1/, square root T. Gitu. So we have square root T plus 3 square root T multiply with 1/, square root T jugalah. Alright, so 1/4t plus 3
T plus 3T sama macam tadi. So 1/4T plus 3/4T becomes 4/4T. Oh boy. Jawapan ni 1/T ke? Kecilnya. 1/T, yes. Okay, the answer is 1/T. Okay, settle. Next question. Yes. Ya, Memang kena masuk NIT juga lah. Kecuali kalau dia bagi nilai. Okay. Nanti saya tunjukkan ni konsep dia bagi nilai ni. Kalau tengok yang nombor 2 ni, dia ada bagi nilai tau. So kalau bagi nilai tak penat sangat kita. Tak payah buat modification sangat, terus ganti masuk nilai je. Okay, jom kita buat soalan nombor 2 ni Okay. Sebab dia kalau simplification tu pun ada markah biasanya dalam final exam. Okay, now what is the main subject dalam kes kita ni? W. W, pandai. Okay, W. So W terdiri daripada variable consist of how many variables? X, Y, Z. Yes, X, Y, Z. So X, Y, Z. And then of course X terdiri daripada T, Y terdiri daripada T, Z pun terdiri daripada T lah. Okay. Alright, so now guys, the question asks you to find dW per dt. Okay, so dW per dt. Okay, first step, first movement from W goes to X. So apa dia punya operation? Del ke D? Del. Del. Del apa? Yang atas Del sebelah kiri X. Del W over Del Del W X. Del X. Ingat yang sebelah kiri tu duduk atas. Sebelah kiri. Tangan kiri tu, itu yang duduk atas. Okay, so del W per del X, dia gerak lagi, dia jumpa T. So dia jadi D ke del? D. Dx over dt. Okay, good. So second path dia jumpa Y, dia jumpa T. So del W over del Y, dy over dt. Okay, the last one, del W over del Z, dz over dt. Okay, so dah settle kita punya chain ni. You kena cari satu-satu lah. Alright, now let us find. Saya buat kat sini lah. Okay, so first kali kita cari del W over del X equals to apa? 2 Y squared Z. Yeah, 2Y squared Z cube. Okay, next del W over del Y. 4, right? 2 darab 2 bawa ke depan kan? Y tu. Yes. 4 X. So 4XY Z cube. Yes. And then the last one, del W over del Z. 6 So 3 kali 2, 6. X Y squared Z squared. Yes, like that. Okay. Lepas tu kita nak cari dx over dt. Cari dx over dt, we will get 6t. 6t. Betul. dy over dt, we will get T. T apa? T negatif 1 ke 2. Betul lah tu. Okay. And then dz over dt? 2/3 T negatif 1/3. Okay. Alright, so settle dah semua sekali ni. Okay, now dia kata guys, kita masukkan dulu kita masukkan dulu dalam ni. Nanti baru kita ganti nilai. Kita tengok so kita ada 2y squared z cube multiply with 6t plus 4xy z cube multiply with dy over dt t to the power of negative half plus del w over del z 6xy squared z squared multiply with
2/3 t to the power of negative 1/3. Alright. Soalan ni nak at the level of at the values of t equals to 1. Okay, so at the values of t equals to 1 ni, which means that we need to substitute all variables t with 1 lah. Okay, now first step guys, when t equals to 1, kita akan dapat, saya guna marker pen biru ni x equals to apa kalau t equals to 1? X equals to 3, kan? 3. Y pula jadi 2. Z pula jadi 1. Okay, so what happened to W? Tak payahlah cari W tu, tak penting. Sebab kita nak isi dalam ni je, nak isi Y dengan Z ni je. Faham tak? X, Y, Z ni. So when t equals to 1, kita ada x equals to 3t squared. 3t squared, so equals to 3 times 1 squared, dapatlah 3. Y equals to 2t to the power of half. 2 darab 1 kuasa 1 per 2, so 2 lah. Z equals to t to the power of 2/3. So 1. Okay. So now, gantikan terus dalam ni, yang ke atas ni. Sebab dah ada nilai X, Y, Z tu kan. Dah senang kerja lah. Jadi tak payahlah buat manipulation banyak-banyak. Macam tadi tak ada nilai, sebab tu you kena ganti satu-satu. So now 2 kali Y. Y adalah 2. Ni Y you. Y awak. So 2Y kuasa 2, 2 kali 2 kuasa 2, darab Z kuasa 3. 1 to the power of 3 is 1 lah. Multiply with 6 times T. T is 1, so times 6. Dah. Plus 4 times X. X is 3, Y is 2, Z is 1. Darab dengan T. T kuasa negatif half. So 1 jugalah. Sebab negatif half, T kuasa 1 kuasa berapa-berapa pun dapat 1 kan. So tambah 6 darab dengan X is 3, Y squared. So 2 kuasa 2, Z kuasa 2 darab 1 darab 2/3. Macam tu. So dah ada kalkulator masing-masing. 2 kali kira-kira 2 kali 4 8, 8 kali 6 48. Tambah, kalau saya ada silap bagi tahu 4 kali 3 12 kali 2 24 tambah 18 kali 4 kali 2/3. Dapat berapa? 18 kali 4 kali 48. 48. 48. Saya tak kira dia tau. 120. 120 Betul tak jawapan dia? Betul. Okay, very good. So dah 120. Okay. Biasanya guys, dalam final exam, soalan dia akan dalam bentuk macam ni. Okay, penyelesaian dia dalam bentuk perenggan, penceritaan dia macam ni. Biasanya macam tu lah. Jaranglah soalan yang direct macam nombor 1 ataupun nombor 2 tu. Okay. So now, okay, question number 3 ni saya rasa dia dah ada dalam video YouTube, recorded video YouTube yang saya share tu. Yang Dr. Azrin saya rasa. You boleh tengok soalan nombor 3 dalam video tu. Okay, now we go to let's say question 6. Okay, look at question 6. Copy. Mana dah? Okay. Question 6. Biasanya dalam final exam penyelesaian masalah macam ni lah. So you kena tahu apa formula yang terlibat
apa function kita, main function kita apa, and then kita punya independent variables tu apa. Okay, now read this question carefully. Two straight roads intersect at the right angle. Okay, ada dua jalan, dia intersect. Alright, lorry A move on one of the roads, approaches the intersection at 50 miles per hour, and lorry B moving on the other road, approaching the intersection at 20 miles per hour. Alright, dia nak apa? At what rate is the distance? Distance between lorry A dengan lorry B. Okay, solution. You boleh imagine tak guys? Madam, Ya. Boleh, tu madam. kan yang Ha? miles over hour tu nak kena convert juga ke? Tak payah. Oh, okay. Don't worry. Limit pula. Unit kita, okay, for us lecturer matematik, we don't care about the unit tau. Kalau lecturer fizik, yes, itu penting. Engineering, yes, sangat penting. Sebab kalau you lari ukuran unit tu, memang habis lari kan. But for mathematics, since we just care about the value. Kalau student tu faham konsep nak extract nilai daripada paragraf, itu student boleh dapat markah. Kalau you tak letak pun unit kat belakang, tak apa, kita boleh bagi full mark lagi as long as jawapan akhir you betul. So you don't have to worry about that lah. Okay? So now, tapi kalau lecturer subjek engineering atau subjek fizik ke whatsoever, yang mana unit tu penting, so you kena alert betul-betul lah. Okay, so kita ada dua jalan. Let's say saya buat macam gini lah. Dua jalan, dua lori. Dari sini lori A. Dia approaching satu, dia akan dia pergi ke sini lah contohnya kan. Lepas tu lori B, let's say B daripada sini. Dia pergi ke sini. Alright. And then dia kata dia approaching each other kan. Dia bergerak mendekati each other. Alright. So dia nak distance. So distance adalah daripada ni lah. Ni distance. This is D, distance. Okay. So distance, let's say this is A, this is B kan. Ni 3. Ini 4. Alright. So distance ni guys, distance. Pakai teorem Pythagoras lah ni. Equals to the equation says. Nanti dulu. Dia nak at what rate? Dia kadar di perubahan jarak tu dapat lori antara lori tu. Okay. So kita punya formula adalah A squared plus B squared kan? Okay, betul dah. You cakap tadi tu 5. Alright. So now, at what rate the distance? So dia nak sebenarnya soalan ni rate, kadar perubahan. So dia nak dd over dt adalah apa? Okay. So rate ni, apa maksud rate? Nanti dalam test, kalau dia kata rate, bermaksud something over dt. Okay, something over dt. Allah, saya punya ink tak keluar. Sekejap. Apa terhadap masa t. Itu maksud rate, kadar. Okay. Rate of the distance. So maksudnya dd over dt lah. So kita nak tahu dd over dt ni. Alright guys. Chain rule dia dalam kes kita ni. Okay, ini adalah dia punya velocity tau, hal laju. So per masa, H ni hour, masa. So bermaksud 50 miles per hour ni adalah dA over dt. dA over dt. Equals to 50. Okay. And then yang 20 miles per hour ni adalah rate for lorry B. So dB over dt equals to 20. Tak keluar. Madam, Jenuh saya tekan. Ya saya. saya mau tanya, kenapa dA over dt sama dB over dt kan? Kenapa dia bukan negative 50 and negative 20? Sebab dia sepatutnya makin dekat kan? Kalau makin dekat, distance makin kurang. Kenapa bukan negatif? Dia adalah I mean the kadar pergerakan lori tu. Dia tak cakap dia negatif tau. Dia tak cakap dia slowly ke apa. Faham tak? Nanti baru kita akan buat negatif. Nanti kita akan tengok dia punya ni equation kita
Okay, let me finish first. Kita tengok dulu macam mana. Alright, good question actually, good question. Dia macam ni guys, keywords dia, kalau dia ada, kalau dalam test lah kalau nanti saya akan share, minggu study week tu saya akan share past year final exam questions. Keywords dia, you tengok, dia increasing, kalau dia increasing at the rate, ayat dia increasing, dia akan jadi positif lah. Okay, kalau ayat dia decreasing, dia akan jadi negatif. Okay, very good question. Alright, so nanti saya akan explain balik Okay, now, okay. So kita akan ada, okay ni equation kita. Kita punya chain ni guys, sekarang ni, D terdiri daripada dua variables which are A dengan B. Okay, and then A bergantung kepada masa. Depends on the time. So, with respect to T. Okay, lori B pun sama, bergantung terhadap masa. So, with respect to T again. Alright, now in this case, right, the chain rule here, dd over dt is equals to del D over del A darab dA over dt tambah del D over del B darab dB over dt. Macam tu. Okay. Now, berdasarkan function kita kat sini, right guys, this is also equivalent to A plus B squared to the power of half, kan? So now kalau kita carilah dia punya del D over del A bersamaan dengan 1/2. Okay, so kita ada A squared tambah plus B B squared. squared darab negatif half, 1/2 isn't it? 2A. Darab 2A. Yes, very good. So kita akan ada A over square root of A squared Yes. plus B squared like this. Okay. Now, kita nak del D. Saya ni balik tapi 2B. Sama je lah. So jawapan dia adalah B over square root of A squared plus B squared. Gitu. Okay. So now guys, kita masukkan dalam kita punya chain rule ni tadi. Multiply with dA over dt. Multiply with 50, isn't it? 50. Tambah D over A squared plus B squared multiply with dB over dt is 20. Okay. So now, kita nak 3 miles from the, okay, so A equals to 3, B equals to 4. Alright. Dalam kes kita ni guys, kenapa tak ada negatif? Sebab dia tak cakap benda tu slowly ke tak. Faham tak maksud saya? Dia hanya, kita nak tahu dia punya rate of change of the distance. Okay? So dalam kes ni, kita maintain je macam ni. Kalau dia kata decreasing, contohnya lah, volume of a balloon. Okay, kita tiup balon, lama-lama isi padu tu berkurang kan? Dia akan cakap decreasing kat situ, so baru kita akan kata dia negatif lah. Macam tu. Okay, tapi dalam kes ni, dia tak cakap pun lori tu semakin perlahan-lahan, tak ada. Alright, so kita punya kadar perubahan jarak tu, distance tu, kadar perubahan jarak tu, okay, so we just substitute into this formula lah, chain rule tu, as it is. Alright, so just ganti nilai je. Kita ada A tadi, A equals to 3, B equals to 4, gitu. So we have A equals to 3, substitute 3 squared
plus 4 squared darab 50 tambah B adalah berapa tadi? 4 Square root of 3 squared plus 4 squared darab 20. Dapat berapa ni guys? Ni 35 kan? Okey, pandai. 45 darab 20. So you all akan dapat 30 tambah 16 kan? Yes, dapat So you will 46. get 46. Jawapan dia berapa ni? 46. Okey, 46. Betul lah. Okay, Alright. madam. May I ask a question? Yes. So basically, unless it's stated if it's increasing or decreasing, we don't need to put the positive or negative sign. Yes, very good. Yes, that's the keywords. Yes. Okay. However, madam, because I like to point out, if I refer to your diagram just now, like the one that you drew earlier, the distance should be decreasing, right? Like if you look at the Pythagoras theorem, the diagram that you drew just now, like D should be decreasing, right? If D is decreasing, shouldn't d over dt be negative? Itulah. That's why saya kata kalau ayat tu dia memang mention. Faham tak? Dia memang mention the decrement rate of distance. Contohnya decrement rate of distance. Macam tu. Faham tak maksud saya? Dia memang Okay, I cakap understand. penurunan jarak. Then yes, kita akan letak dia negatif. So basically, it's because this one it did not state the direction. Yeah, dia tak stated. So you don't okay, have to worry about it. Okay, thank you, Kecuali madam. dalam final exam, you kena tengok keywords macam saya cakap tadi, increasing or decreasing, ataupun increment ataupun decrement. Sekejap lagi satu ada keywords increment. Itu untuk positif juga. Kalau decrement negatif Okay. Is that clear? Yes, madam. Thank you, madam. Okay, welcome. Good question. Alright. So dah settle. Soalan final lebih kurang ni. Lebih kurang. I don't know lah. I saja je cakap macam ni. Tapi you study lah Okay. So now, alright. So let's take a look at the last question tu. Question number 8. Kita ada special case untuk question number 8 ni. Copy. Undo balik. Okay. Question 8. Use a chain rule to find the values. Alright. Now, what is the main subject in this question? Can you give me the main subject? Z. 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 Okay, very good. Okay, Z. Alright, Z, dia kata Z equals to x squared exponent of x plus y, where x equals to r cos theta and then y equals to r sin theta. Okay, so now Z consists of variable dengan y, kan? Yes, two independent variables. Okay, good. Now, x terdiri daripada apa? X terdiri daripada R R dengan theta. Ya, dia dua. R dengan theta. Yes, R dengan theta. Y pun sama. Y pun terdiri daripada R dengan theta. Dia tak nak keluar pula. Gitu. Okay. So now, soalan tanya, yang pertama, let's say kita buat soalan nombor 1 ni. Nombor 1, yang first ni. Del Z over del R. Okay, you perhatikan sekarang ni dia jadi del tau. Kenapa del? Sebab at the end of the chain,
ada dua jenis variable which are R and theta. That's why dia jadi del Z over del R. Kalau R sahaja, dia akan jadi dz over dr. Understand? Understand, guys? Yes, madam. Yes, understand. Ini kalau you salah you salah formula atas ni, salah tau. Dia ada markah untuk chain rule tu atas tu. Okay, that's why saya duk tekan sangat del dengan d tu. Okay, del Z over del R. So we start with del. Kenapa tak keluar ni? Del Z over del X, darab dengan apa? Del X over Darab dengan del X over del R. Del X over del R. Yes, del X over del R. Okay, good. Plus del Z over del Y multiply with del Y over del R. del R. Okay, good. So now kita buat satu-satu dululah. Okay, so equals to del Z over del X. Differentiate X squared, exponent X plus Y with respect 2x. to X. Pandai 2X darab dengan exponent dia X. maintain lah kan. Dia kan ni je. Okay, X before tu that, betul. Bukan kena kena ni ke, guna Madam? product rule tak? Be careful. Kena. Kena guna product rule. Kena. Sebab sebab dua. dia ada Ada X. Dua-dua replace dah ada X. Wow. Yes. So Z X squared multiply with exponent X plus Y. Ini U, ini V. Product rule. So UV prime plus VU prime. So we have X squared multiply with exponent X plus Y. Differentiate terhadap X dapat apa? Dapat diri dia balik lah. Sebab dia constant satu je kan. Macam tu. Tambah V exponent X tambah Y darab 2X lah. 2X. So you all akan ada kalau kita factorize exponent X plus Y tu, dia akan dapat X squared tambah 2X lah kan. Betul. Alright, so now kita ganti dalam ni. Exponent X plus Y multiply with X squared plus 2X. Okay, now del X over del R. Darabkan dengan del X over del R. Ni. Differentiate X terhadap R. Apa yang constant sekarang? R. Constant. Theta. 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 Cos theta. So, differentiate R cos theta terhadap R dapat Cos theta. Cos theta. cos theta. Very good. Cos Yes, theta. dapat cos theta. Sebab cos theta tu just a constant. Betul. Faham ke tak ni? Yang saya dah explain Faham. constant variable sebelum cuti semester tu. Faham. Tahulah cuti seminggu lama. Tak buka langsung Sekejap buku je. kan? Faham itu. Okay. Jangan jujur sangat jawapan tu. Okay, tambah del Z over del Y. You nak differentiate Z terhadap Y. Do we need to use the product rule now? Tak Tak payah, madam. Tak Tak payah. payah. Sampai So satu je. differentiate terhadap Y dapat apa ni? Exponent X plus Y. YX kuasa 2 EX plus Y. Dapat as it is. Dapat macam tu juga. Dia tak ada effect. Sebab perkali Y satu. Okay? Dia tak ada effect Betul. So dapatlah X squared. Exponent X tambah Y. Gitu. Okay, lepas tu del Y over del R. Sin theta. Dapatlah sin theta. Betul lah tu. Okay. So now, dia bagi nilai R equals to 1 and theta equals to pi over 3. So, sekejap ni saya padam dulu. When R equals to 1 and theta equals to pi over 3, we have X equals to R cos theta. So R equals to 1 cos pi over 3. We will get 1 over 2 kan? Cuba you check pakai calculator.
And then Y kita ada R sin theta. So 1 sin pi over 3 equals to Kena tukar dalam radian dulu madam? kalau you tekan pi, kena pakai radian lah. Tapi kalau you tekan Betul. 60 darjah, pakai degree pun boleh. Betul, madam. Ni square root 3 over 2 kan? Square root 3 betul. Okay. So kita ada X equals to 1 over 2, Y equals to square root 3 over 2 lah. So kita akan dapat this dz del z over del R equals to exponent X tambah Y. So 1 over 2 plus square root 3 over 2 darabkan dengan X kuasa 2. So 1 over 2 kuasa 2 plus 2 times 1 over 2 darab cos pi per 3 tambah ni habis ini tambah X kuasa 2 samalah 1/2 kuasa 2 eksponen 1/2 tambah square root 3/2 square root 3/2 darab sin pi per 6. So you all akan dapat eksponen 1 plus square root 3 over 2 like this. 1/4 tambah 1 darab 1/2. Madam, Ya. Saya ada salah kenapa ke? sin pi per 6? Sin pi per 6. Dekat situ. Thank you so much. Saya tersilap tulis tu. Thank you. Tambah 1/4 eksponen 1 tambah square root 3/2 darab square root 3/2. Okay. So, jadi berapa ni? Eksponen 1 tambah square root 3/2 1/4 5/4. Jadi 5/8 isn't it? Yeah. Saya rasa kena beli pen baru lah. Problem. Dia tak nak keluar. Tambah eksponen la ilaha illallah 1 tambah square root 3/2 darab square root 3/8. So boleh factorize tak? Jadi eksponen 1 plus square root 3/2 darab 1/8 1/8 duduk depan lah. 1/8 5 tambah square root 3. Macam tu. So siap. Betul tak ni? 5 tambah square root 3. Betul lah. Betul, madam. Alright, so we finish already on the chain rule. Right, now kita tengok pada implicit partial differentiation. You all semester ni I'm not sure whether 9 or 10 questions. Ni saya padam dulu. Ini yang semester lepas punya. Nanti saya inform dekat-dekat nak final exam nanti. Okay, so implicit partial differentiation. Alright. Bila kita nak guna implicit? Implicit ni when we have function embedded inside the function itself. Macam mana tu? Contoh. Okay, before this, secara ayat mudahnya, before this you all ada Z terasing kan? X kuasa 2Y, eksponen X, Y, gitu kan? Contoh. Tambah cos 4XY like this. Z tu duduk sorang-sorang kat situ. Betul tak? Sebelum ni macam gini function kita. Okay, bila implicit, case implicit, implicit dia jadi macam ni. Implicit pula dia akan jadi tiba-tiba function U tu ada Z cos XY tambah eksponen
Z kuasa 2 Y tambah Z X cube equals to ln X tambah Z. Macam tu. Awak bayangkan Z tu bila implicit dia berada dalam function tu sendiri. Itu maksud implicit. Dia tak boleh, cannot be factored out. Itu maksud saya. Okay. So bila case yang main subject tu cannot be factored out, tak boleh dikeluarkan, you have to differentiate the function by using implicit partial derivative lah. Okay, maksudnya bila you nampak macam ni, alright guys, dia duduk dalam function tu juga, bermaksud you kena solve guna implicit differentiation. Understand? Macam mana tak faham? Yes. Okay, macam ni, slowly. Sebelum ni you all belajar yang atas ni. Saya highlight hijau. Yang atas ni, Z ni duduk dia terasing seorang-seorang dia kat luar. Dia sebagai main subject, dependent variable. Yang tu faham? Ini sebelum ni, yang warna hijau. Ini yang warna hijau. Faham. Okay, faham Tapi dalam case implicit ni, dependent variable tu, dia berada dalam function tu juga. Dia duduk sekali bersama dengan term-term independent variable tu. Dia tak boleh di-factor out kan. You tak boleh nak factorize benda ni. Macam mana you nak factorize? Dah ada exponential kat situ, dah ada long kat situ, dah ada... Faham tak maksud saya? Okay. Kita tak boleh duduk, kita tak boleh bawa Z tu duduk kat luar seorang-seorang, tak boleh. Dia combine sekali. So bila case macam gini, you kena pakai implicit partial derivative. Okay? So now, untuk implicit differentiation. Okay. Kita ada dua cara, satu direct method, satu lagi guna formula. Okay. But for me, saya suka suggest student saya guna formula je lah, senang. You jangan nak pening kepala lah. Berdasarkan pencapaian awak dalam test saya tu, saya suggestkan guna formula je lah. Don't worry, dalam final exam kita tak mention pun pakai direct method or whatsoever. So you boleh guna either one lah. Okay, 3.4 implicit differentiation. Implicit differentiation. Ini pun keluar final exam ni. Oh, saya terlupa nak buat garis ya. Patutlah. Implicit differentiation. Nampak garis kan? Okay. So now, direct method dia macam ni tau. For example saya bagi satu contoh example lah. Example, given that let's say we have xy squared z cubed plus let's say cos 4yz equals to exponent 2xy. Okay, contoh macam gini. Okay. Find del z over del x. Okay. Bila you nampak soalan macam ni guys, you tengok dia punya z tu. Z tu dia ada dekat sini dan Z juga dia ada dalam cos ni. So secara logik akalnya kita nak factorize tu susah. Tak boleh nak factorize. Betul tak? Okay, now saya akan tunjukkan both methods guna kaedah biasa dan guna kaedah formula. Okay, first kali both kaedah biasa dulu. Okay. Kaedah biasa ni you kena cekap sikit lah guna differentiation tu. Sebab tu saya tak saja sebab kadang-kadang student confused. Okay, differentiate. Okay, first step ialah differentiate both sides. Terus both sides lah. Both sides with respect. Tak keluar madam. Tak ada madam. Kat bawah.
Tak keluar. Kalau internet saya slow hari ni. Sekejap Respect to X. Lah tak keluar. Okay, dah keluar dah? Dah. Differentiate with respect to X. Okay, so dia adalah del X XY squared Z cube plus cos 4YZ equals to exponent 2XY. Madam, Ya saya. memang semua kena with respect to X ke bila macam ada benda dalam tu berubah kena ikut? Macam mana? Tak, dia boleh jadi del Z del Y juga. Dia boleh jadi del Z del Y juga. Boleh. Tak ada masalah. Tapi soalan ni saya nak cuba spesifik untuk del Z del X dulu. Sebab saya nak suruh, saya nak ajar method je dulu. Dia boleh jadi dua-dua lah. Del Z del X ataupun del Z del Y. Macam tu. Okay. So now del X exponent 2XY. Okay, kaedah direct method ni first method First method. Kaedah first method ni, direct method ni, you kena anggap bila you nak cari del Z over del X, both are variables tau. Itu keburukan dia. Del Z over del X, you kena anggap dua-dua tu variable. Z variable, X pun variable. So, bila jumpa X dengan Z darab, you kena pakai product rule. Contoh kan, you nak differentiate yang ni, you kena pakai product rule sebab ada X, ada Z. Dua-dua ni variable, hanya Y sahaja constant. Sudah, faham tak? Faham. So, sekarang ni guys. Okay, misal katalah kita anggap XY squared ni sebagai U dan Z cube ni sebagai V. So, product rule dia adalah UV prime. So, U adalah XY squared V prime. So, differentiate Z cube tu 3Z kuasa 2 del Z over del X. Macam tu. Tambah VU prime Z kuasa 3 differentiate XY squared with respect to X. Differentiate U tu, U prime. Dia jadi apa? Y kuasa 2 lah kan? Faham tak? Okay, tambah. Okay, now sekarang ni untuk cos 4YZ tu kena pakai product rule tak? Ya. Tak payah. Betul, tak payah. Sebab dia tak ada X kan? Dia hanya ada Z sahaja. So, apa hasil dia guys? Differentiate 4Y tu bawa ke depan kan? So, negative 4Y. Kenapa negatif? Sebab differentiate cos, isn't it? So, differentiate cos dapat negative sign. Yes. So, negative sign. Madam, Ya saya. kenapa tiba-tiba ada del Z over del X dekat sebelah 3Z kuasa 2 tu? Sebab kita differentiate Z tu terhadap X. Sebab tu dia macam ni. Differentiate Z terhadap X, dapat del Z del X lah. Tapi kenapa bila differentiate X tak ada? Sebab dx del X per del X jadi satu lah. Sama dengan satu, sebab tu tak ada. Sebab tu kat sini tak ada. Okay. Faham? InsyaAllah. Tak apa guys, nanti saya akan tunjuk cara lebih mudah daripada kaedah ni. Ini saya tunjuk dulu sebab nanti you tak tahu langsung, tak ada ilmu langsung direct method ni. Setengah student suka direct method. Maksudnya setengah student yang expert on the differentiation, dia memang suka direct method. Dia memang expert kan, so dia suka benda tu. So pakai direct method. Tapi kalau you tak biasa dengan direct method macam ni, you confuse dengan Z del X, del Z del Y tu, tak apa. Nanti saya akan tunjukkan second method pakai formula. Lebih mudah, senang gila yang tu. Okay, kita selesaikan dulu yang ni. Right, one by one So yang ni 4Y sin 4YZ, kena ada tak del Z del X? Kena ada tak? Adalah, dah di differentiate terhadap Z. Adalah del Z del X tu. Faham? Sebab kita differentiate Z kan?
sudah you all ni. Brain. Okay. Lepas tu del Oh, over sebab dy dx. Okay. sebab kita tak differentiate y, kita differentiate z tu. Sebab tu kena ada wajib ada del z over del x tu. Kita differentiate z kan? Lepas tu yang sebelah kanan ni eksponen 2x ni differentiate x terhadap x. Dia tak ada z dalam tu, so differentiate x sajalah. So you all dapat apa? 2y. Yes, 2y eksponen 2xy. Perlu ada tak di z del x kat sini? Perlu ada ke tak? Perlu. Tak perlu, yes. Tak Differentiate perlu. x No kan? need. Yes. So now, kita kembangkan dia and then you kena factorize del z del x tu. So bila kita kembangkan, kita dapat macam ni. 3x, y kuasa 2, z kuasa 2, del z over del x tambah y kuasa 2, z cube tolak 4y sin 4yz. Saya pun bagi soalan susah dah awal-awal. Lepas tu you opening. Sorry. 2y eksponen xy. Okay, so you kena factorize, combine dua ni. Factor out kan dia. So dia jadi del z over del x dalam kurungan 3x y kuasa 2 z kuasa 2 tolak 4y sin 4yz macam gini. Sama dengan yang ni bawa ke sebelah kanan lah. So 2y eksponen xy tolak y kuasa 2z cube. Doktor, yang Yes. 2y eksponen xy tu kena ada 2 ke? Sebab kenapa hilang 2 tu? Mana Oh, ada. Thank you. Yang ni kan, betul kan? Okay. Thank you. Yes. Thank you. So, bila you dah factorize macam ni, dapatlah del z over del x sama dengan 2y eksponen 2xy tolak y kuasa 2, z kuasa 3 per dengan 3xy kuasa 2, z kuasa 2 tolak 4y sin 4yz. Gitu. Okay, faham? That's the first method. Tak apa, jangan risau. Kau tak faham method ni, kita buat method kedua. Ni guna kaedah formula kedua ni. Second method. Okay. Saya bagi nota sikit. Second method ni use formula. Okay. Formula dia simple je guys. Kalau soalan tu cakap suruh cari del z over del x, formula dia ialah pastikan ada negatif di sebelah awal-awal tu, kena ada negatif. Lepas tu f, x duduk atas, z duduk bawah. Gitu. Dia terbalik. Okay. Del z over del x sama dengan negatif fx over fz. And then, kalau soalan tanya you del z over del y, dia punya formula adalah negatif duduk depan, fy over fz. Gitu. That's the formula. Ini lebih mudah lah, student suka yang ni. Every semester mesti diorang akan guna kaedah yang kedua ni. Saya pun suggest student saya guna kaedah kedua, tak payah pening kepala. Okay, jom kita selesaikan soalan kita ni. Saya copy balik benda ni. Copy. Paste. Okay. Ni apa benda ada satu pula kat sini ni. Okay. Now, ini soalan kita tau. This is our question. Alright. Soalan suruh cari find apa tadi, del z del x kan? Del z over del x. Okay. Let's say kita guna kaedah second method ni. So, first step. Make sure you kena pindahkan every terms to the left hand side dan equate this equation with 0. That's the first step. Itu ada satu markah tu. Okay. Let f x y z. You kena let macam ni equals to x y kuasa 2, z kuasa 3 tambah cos 4yz minus, bawa dia sebelah kiri, exponent 2xy. Equate this with 0. So that is the first step. Ini satu markah dalam final exam. Buat macam ni je dapat satu markah dah. Pindahkan je.
Understand this step? Boleh? Yes. Okay. Boleh je. Second step, okay, next. What you should do is you just need to find your fx. Cari fx. Bila dah fx macam ni, you all expert lah ni macam kita belajar sebelum cuti hari tu. Differentiate terhadap x. Y kuasa So, 2 Z. y dengan z jadi constant terus. Senang. You hanya differentiate terhadap x sahaja. Okay? So dalam kes kita ni differentiate terhadap x, you dapat apa ni? Y squared Z cube. Y squared z cube. Lagi? Plus Plus Cos ada ke? 4yz ni apa benda? Jadi apa ni? minus sign. plus Hey, 0. dia Zero, zero. zero. Dia constant guys. Dia Zero. constant. So dia jadi zero. Tak ada apa kan? zero. So you just differentiate exponent to xy lah pula. Kan senang tu kerja you all tu. Dia jadi apa Tolak tu kalau 2 differentiate? exponent 2 Y. Dua Y exponent 2y 2 XY. exponent 2xy. Dah siap. Tu fx. Lepas tu cari fz. Cari fz FY. pula. Dia jadi 3 kali bawa ke depan lah kan? 3 tu bawa ke depan kan differentiate terhadap z. So Betul. 3 xy kuasa 2 z square, kuasa Z 2 square. kan? Lepas tu yang term yang kedua cos tu dia jadi Negative sign. negative sign. Negative apa? Negative 4y lah kan? 4y. Sin 4Y yes sign. 4yz. Okay, last term tu dia jadi apa? 0. Zero, yes. Sebab dia tak ada z. So dia jadi zero. Habis macam tu. Therefore, terus je. Del z over del x sama lah dengan negatif fx bahagi fz. Sama dengan negatif buka kurungan. Sebab dia ada 2 term tu kan. Buka kurungan. Y kuasa 2, Z kuasa 3 tolak 2Y exponent 2XY per dengan 3XY kuasa 2, Z kuasa 2 tolak 4Y sin 4YZ. Dah siap. Gitu je lah, madam. Gini je lah dah format dah. Okay. Sama tak tu? Sama je lah. Cuma membezakannya, sekejap kita compare. Ni jawapan tadi. Buruk tulisan saya kat sini. Copy. Paste. Kan sama je tu. Cuma yang ni negatif duduk kat luar. Faham tak? Faham. Okay. So which one easier? First method or second method? Second. Obviously So- second. Second. So guna second dalam final exam nanti Don't worry lah. So bila you dah guna second method tu, you dah tak risau lah, keluar lah soalan macam mana sekalipun, insyaAllah you boleh jawab. Okay. Now, tengok sikit. Okay, kita buat soalan nombor 3. Question number 3. Nombor 3 senang sangat. Kita nak buat nombor 2 lah. Nombor 2 ada lon. Copy. Exercise 3 point berapa tadi? 3.4 Exercise 3.4, yes. Faham tak guys implicit differentiation ni? Faham, madam. Faham Okay, very good. Exercise 3.4. Kita buat question nombor 2 Kita buat yang simple dululah. Okay. Now, solve soalan ni. Let's say kita guna second method lah. Senang. Saya pun dah cakap tadi kan. You all pun dah selesai second method. Kita buat second method. Okay, first step apa? Kita kena buat fxyz equals to ln 4y squared minus 3x plus 2z cube minus 5x equals to 0. Jadikan dia macam gini. Bawa 5x tu ke sebelah kiri. Okay, next you all nak cari del z del x. So carilah fx dulu. So fx sama dengan 1 per the whole thing. So 4y squared minus 3x plus 2z cube. Darabkan dengan 3. 3 kan negatif 3? Negatif. Negatif 3. Be careful tau. Okay, lepas tu tolak 5 kan?
tolak 5 minus 5. So you all ada macam ginilah. Negative 3 over 4y squared minus 3x plus 2z cube minus 5. Okay. Lepas tu cari fz. Fz jadi kat atas dia adalah 6z kuasa 2 lah. Lepas tu dia put everything ni kan. 4y squared minus 3x plus Tolak. 2z cube. Kosong lah. Ada tolak lagi tak? Tak ada. Tak ada dah kan? Okay, so therefore bahayalah saya punya iPad ni jadi teruk tulisan saya sekejap Therefore del z over del x sama dengan negatif fx over fz. So you all akan ada negatif negatif 3 per tadi tu 4y squared minus 3x tambah 2z kuasa 3 tolak 5 tadi per dengan yang kat bawah ni lah 6z per 4y kuasa 2 tolak 3x tambah 2z kuasa 3. So selesaikan yang kat atas tu. Negatif dah tak ada dah lah. So 3 tambah 5 darab 4y kuasa 2 tolak 3x tambah 2z kuasa 3. Denominator ni kita boleh cancel sebab dia sama. So divide with 6z lah. So we will have 3 plus 20y squared minus 15x plus 10z cube divide with 6z. Macam tu. Madam. Ya saya. Sekejap, kenapa 3 plus 5 kena darab dengan 4y? Bukan dah cancel ke madam? Bukan cancel kan madam? Yelah, tapi kat atas dia macam ni selesaikan yang atas dulu. Yang selesai yang atas dulu. Saya duk buat yang atas dulu tadi ni. Dia masih lagi ada pecahan kat bawah tu. Faham tak? Dia masih lagi ada pecahan kat bawah tu. Faham madam? Macam mana dia saya tak faham lagi. Ni pun tak faham lagi. Okey, dia macam ni. Negatif 5. Dia ini ni dia duduk kat atas kan. Copy ni duduk kat atas tadi kan. Paste. Okey. Dia kan per dengan benda ni. Paste. Macam ni kan. Lepas tu dia per lagi dengan 6z per benda ni. Macam ni. Faham? Dia macam ni sebenarnya. Samakan denominator tu yang tadi yang tu kat atas 5 tu. tu. Saya skip step tu sebab dia sama, jadi kita boleh cancel, nampak tak? Dia kan sama ni. Ini dengan ini. Sejak bila sebelah 3 plus 5 tu ada 4y kuasa 2 tu? Lah, kita kan tadi macam gini. Macam mana tu? Maaf saya lambat sikit puasa tak makan lagi. Ya. Sabar. Sabar ke tak bagi tadi ni? Ini kan dia terasing ni kan. Saya nak samakan penyebut. Samakan penyebut. Samakan penyebut. Darab naik atas. Okay. Boleh faham? Faham. Okay, pandai pun. So dah boleh cancel lah yang bawah tu. Yang saya highlight kuning tu ni boleh cancel ni. Ni sama kan, cancel lah. Gitu. So dapatlah macam dah lah ni. Betul ke jawapan dia ni? Sekejap. Tengok balik. Nombor 2. Dia tak darab pun. Saya darab. Boleh tu. Per 6z kuasa 2 kan. 6z kuasa 2. 6z je. Saya tersilap. Ni z kuasa 2. Dah. Okay. Dalam buku dia tak darab pun. Tapi tak apalah. Nak darab boleh, tak nak darab boleh. Macam tu lah. Okay. So del z per del y. Del z over del y. Kita kena cari apa pula ni? Cari fy sajalah. Tak payahlah cari fz lagi. Dah ada fz kat sini. So cari fy 1 per everything.
Bawa ke bawah. Ni bawa ke bawah. Copy balik. Paste. Lepas tu darab dengan apa? 8Y. Ya, pandai 8Y. Gitu. Lepas tu, dah lah. Del Z over del Y sama dengan negatif FY bahagi FZ. Sama dengan, guys, hati-hati tau dalam final exam, student suka lupa negatif ni tau. Bila you salah negatif, tak letak negatif, jawapan salah tau. So make sure you ingat lah 8Y per dengan 4Y kuasa 2 tolak 3X tambah 2Z. 2Z kuasa 3. Macam gitu bahagi ni. Bahagi FZ ni. Copy. Paste. So dapat apa? Kan dah senang tu. Negatif 8Y per 6Z kuasa 2. Ataupun kalau you nak simplify, 8 per 6 jadi negatif 4Y per 3Z kuasa 2. Okay, dah. Understand? Yes. Okay, good. Very good. Yes. So tak apa guys, dalam test final exam nanti guna je formula. It's okay guys, jangan risau. Jom kita buat soalan nombor 3 last. Sebelum kita habis kelas ni, kita buat soalan nombor 3, kita buat terhadap X. Sebab Y senang je, kita buat terhadap X. Question number 3 ni. Okay, so again, kita let fxy fxyz sama dengan x kuasa 2 tambah z cos xyz tolak 3. Macam tu. Sama dengan kosong. Guys, you bayangkan kalau you pakai direct method kan, nak selesaikan z cos xyz ni, you kena guna product rule dalam product rule. Leceh tau. Kalau you pakai method first method tadi. You kena product rule, z dengan cos ni dah product rule. Lepas tu dalam kurungan tu sendiri pun product rule juga. So double product rule kalau you nak pakai first method. Tapi kalau you pakai second method, sekali je product rule dia. Okay, so jom kita cari fx dulu. Dapat apa ni? 2x. Lepas tu? X. Tambah. Lepas tu? Tambah ke tolak? Z. Tambah ke tolak? Tolak. Tolak apa? Apa constant dia? Tolak ZY. ZY. So jadi YZ kuasa 2 lah kan? Yes. So sin XYZ. XYZ. Tak payah pakai product rule pun. Untuk X lah. Yang ni tolak 3 jadi kosong kan? Okay, cari FY. FY ni baru product rule lah. So ini jadi kosong. This one dia akan jadi U. Yang ni dia jadi V. Betul tak? So UV prime plus VU prime. Tapi dia simple je lah. Dia sekali je product rule dia. So Z cos XYZ. FY pula. Ini FZ. U prime jadi apa? Negatif. Apa constant dia? XY sin XYZ tambah cos XYZ darabkan dengan 1, isn't it? Okay, so you all akan dapat FZ sama dengan negatif XYZ sin XYZ tambah cos XYZ. Okay, thus del Z over del X equals to negative Fx over Fz equals to negative 2x tolak YZ kuasa 2 sin XYZ ataupun kalau you buat masuk dalam negatif tu jadi tambah lah. Bahagikan dengan negatif XYZ sin XYZ plus cos XYZ. Okay dah. Understand? Understand guys? Understand. Lapar sangat ke? Masya Allah. Ni jawapan dia.
Ni dia jadi positif lah macam saya kata tadi. Sebab dia negatif duduk depan. So, dia terbalik kan. Contohnya saya padam balik ni. Kita tengok sama tak. Copy. Sama je lah. Cumanya yang ni dah masuk dalam negatif. Yang saya buat atas tu tak dah masuk dalam lah. Okay, so I think that's all for today, guys. Thank you so much for your attention. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, Selamat madam. puasa. Selamat Thank you, buka madam. puasa. Selamat Thank you, berbuka. madam. Okay, saya balik Sama-sama kerja ni saya kena berbuka, masak lagi ni. Selamat raya, madam. Belum raya lagi, jauh lagi, dek. Aduh, ilahai. Selamat hari. Aduh. Nanti you all punya quiz next week kot saya rasa. Bulan puasa Quiz juga madam? 3. Ya, bulan puasa sebelum raya ada Aduh. quiz 3. Sekejap. Saya 3.1, check balik. 3.2 je. Kejap. Saya check balik perancangan teaching plan tu. Saya rasa next week kalau tak salah saya, dia tak termasuk topik 3.5. 3.5 next week ni dia panjang sikit. Dia tak adalah Chapter panjang 3 sangat. sampai tapi chapter dia, berapa madam? 3.5 chapter 3 sampai 3.5 je. Sampai next week je last untuk chapter 3. Chapter 4 yang panjang. 4 sampai? Okay, you punya chapter 4 sampai 4.7. Ayuh. You all punya quiz 3 ni, betul lah guys. Quiz 3 minggu depan. Jumaat, Jumaat macam 3.1 biasa. schedule kan? 3.1 sampai 3.4 guys. Oh, okay. Ayuh. Oh, sampai soalan, yang minggu ni lah. Macam Allah, standard kot baby. saya rasa dalam 4 to 5 questions lah I think. Okay, madam. Saya tak off record lagi je Okay, madam. Ha. Okay, madam.